Okay. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya selaku pengurusi uh, portfolio uh, hubungan luar bagi pembangkang Perikatan Nasional, ahli Al parlimen Perikatan Nasional uh, mengecam keras kenyataan pesong yang dibuat oleh Timbalan Menteri Luar Malaysia yang Muhammad Kimanis dalam dewan tadi yang mana saya tak kisahlah beliau tuduh saya lebih hamas daripada hamas. Tapi yang lebih penting rakyat Malaysia perlu tahu apa yang beliau perkatakan tentang hamas menerima pelan damai yang dikemukakan oleh Presiden Trump secara bulat-bulat 20 butiran itu adalah tidak tepat malah mengelirukan Dewan. Fakta sebenar ialah hamas hanya menerima lebih kurang 9 daripada 20 demand ataupun tuntutan yang digariskan oleh Presiden Trump. Ketika ini, wakil Hamas berada di Mesir sedang berunding dengan pihak Israel. Apa yang Hamas setuju? Hamas secara umumnya bersetuju, berdasarkan ini keterangan rasmi. Eh? Al-Mawqi'ul Rasmi Harakatul Hamas. Ini yang Arab ni. Eh? Kalau kita baca pendirian rasmi Hamas, bukan seperti mana yang timbalan Menteri Luar perkatakan di dalam Dewan. Apa yang Hamas setuju? Hamas setuju bahawasanya Apa yang kita boleh buat, kata Hamas, ialah Pertukaran uh, Banduan ataupun tahanan perang Dan juga Sebagai timbal balas kepada Pengunduran Tentera penceroboh Zainis daripada Gaza Dan juga kemasukan tanpa ada sebarang syarat bantuan-bantuan makanan, perubatan dan sebagainya. Termasuklah flotila yang kita kena halau balik tu. Tetapi perkara-perkara utama yang lain yang Washington ataupun Trump desak untuk Hamas terima seperti mana contohnya siapa yang bakal mentadbir Gaza? Dan juga pembubaran sayap ketenteraan Hamas. Semua ni Hamas tak setuju dan Hamas hanya bersetuju pentadbiran Gaza diambil alih oleh kelompok teknokrat daripada kalangan warga Palestin dan pengunduran peletakan senjata sayap ketenteraan Hamas hanya akan dilakukan kepada tentera Palestin yang sah ditubuhkan selepas perang Bermakna apa? Hamas tidak akan sesekali surrender, Berundur dengan maruah dipijak sebegini. Dan kita kena ingat leak memo daripada banyak pihak yang mengatakan kononnya Tony Blair, Sir Tony Blair akan menjadi semacam governor di Gaza dan Trump masih ada cita-cita nak jadikan Gaza seperti French Riviera itu. Ini semua pengkhianatan utama yang sebenarnya seperti mana Tun Dr Mahathir katakan tadi dalam posting terbaru beliau, pengkhianatan kalau kita terima apa yang Trump cuba lakukan ini. Jadi, saya selaku ahli parlimen Macang dan mewakili Perikatan Nasional akan merujuk timbalan menteri luar ke jawatan kuasa hak dan kebebasan kerana telah mengelirukan dewan dengan membuat dakwaan palsu kononnya Hamas menerima bulat-bulat. Semua pelan damai yang pelan bukan pelan damai Pelan penyerahan kuasa Yang Trump gariskan Kepada uh, Hamas dan juga rakyat Palestin Dan bila mana kerajaan Malaysia menyokong Seperti mana kerajaan-kerajaan lain Saya yakin bukan Semuanya butiran tersebut Jadi kita lihat Bagaimana nanti apa respon daripada um, Kerajaan Dan saya nak ulang lagi dalam sitang media ini Buat dalam diamantri sekejap sangat On the record Tiada mana-mana Presiden Amerika dalam sejarah moden Amerika pernah berjaya menjinakkan Zainis Israel. Apatah lagi Netanyahu. Kenapa? Kenapa tak boleh jinakkan, hentikan keganasan pembunuhan ini? Kerana pertama, APEC lobby Zainis paling kuat dalam lobby East Amerika. Mereka pegang Kongres dan Senat. Kedua, Presiden Trump kompromis dari segi moral dan etika kerana ada kes file dalam pendedahan kes Jeffrey Epstein. Kes sexual harassment dan sebagainya. Semua ni puak-puak Zainis pegang. Sebab itu saya nak ingatkan kepada rakyat Malaysia. Mana-mana pemimpin tertinggi negara tak kisah daripada parti saya ke, daripada kerajaan ke yang memiliki skandal. Khususnya skandal melibatkan moral. Kita boleh diugut dari segi integrity ke pentadbiran kita dan kerajaan kita seperti mana kita lihat yang sedang berlaku di Amerika ketika ini. Jadi sebab itulah saya dan rakan-rakan daripada Perikatan Nasional membantah keras kehadiran Trump ke Malaysia bukan kita bodoh geopolitik. For God's sake, we have what? Few foreign affairs minister ex dan juga bekas timbalan menteri luar daripada Perikatan Nasional. Saya pun I'm trained in geopolitics. We know that. The need to hedging and balancing. Tapi dalam soal ini, we have a choice, we have a moral choice and moral duty not to invite Trump actually. Anda ha, bagi alasan-alasan contohnya ekonomi ini itu semua, kalau macam itu logik dia, kalau itu dia logik mantip dia, baik panggil Netanyahu sekali ke persidangan ASEAN. Ini ha, minda boleh quote saya. Panggil Netanyahu, dakwah pada dia macam kamu dakwah pada Fir'aun oleh Nabi Musa tu ha, Itu hujah yang kamu guna bukan? You call the, the, the genocide terus daripada Trump. Sebab kamu yakin boleh tegur dia, boleh betulkan dia. so this is something yang I want to impress upon rakyat Malaysia. Logik songsang luar tabi'i dibuat oleh kerajaan Madani ini sebenarnya telah mengubah moral kompas perjuangan pembebasan Palestin oleh rakyat Malaysia yang bertukus lumus saban hari mempertahankan kedaulatan bukan sahaja Gaza tapi lebih penting Al-Aqsa. Itu the real target Zainis sebenarnya. Jangan kita lupa Gaza is just a start. After this, West Bank and then Al-Quds. That is the last red line yang kita akan pertahankan mati-matian. InsyaAllah. Jadi itulah saya nak teguh pada kelas Ramadan ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.